Ramai orang ingin tahu sama ada hair transplant ini boleh berjaya di dalam parut atau ska. Inilah satu contoh di mana hari ini sudah 3 bulan dari tarikh yang kami tanam Smart FUE. Lebih kurang 16 tahun dulu kawasan ini kena bakar, total destruction of follicle di sini. Dan selepas saya berjumpa dengan patient, kami buat satu surgical planning yang baik dan kita sudah berjaya untuk melihat hasilnya daripada hair transplant Smart FUE ini. Yang pentingnya dalam surgical planning di kawasan ska ini, kita perlu berhati-hati. Peringkat awal kita tak boleh buat terlalu banyak padat sangat sebab di sini blood circulation tidak banyak bagus. Tapi sekarang kita tengok hasilnya yang kita sudah berjaya di peringkat pertama dan patient pun happy. Sekarang kita akan mulai plan bilakah waktu yang sesuai untuk second surgical planting of the graft lagi sekali.